Faiz, hantar lagu yang diviralkan oleh Lamine Yamal. Ya, lagu-lagu tarian. Lagu-lagu tarian yang Oh Your Shake Body, ketika dia akan menari-nari. Oh Your Move Body. Lagu tu keluar 2015. Okey, 10 tahun lepas. 10 tahun lepas. Time tu dia okey-okey je lah. Di kalangan niche listeners dia, popular lah lagu tu. Tapi dia tak worldwide. 10 tahun kemudian, Lamine Yamal post satu video je dia menari. Benda tu kat TikTok. Sekarang ni mamat tu dah jadi relevant balik. Dan lagu tu dah cross millions of listenership on Spotify dah. Kalau tak silap aku, dah cross 1 million streams on Spotify sejak satu video daripada sentuhan majis daripada satu assist daripada budak berusia 17 tahun. Itu aku nak cakap, member sekarang bukan sekadar jadi star player dan assist maker di atas padang. Luar padang pun dia masih lagi assist. Bola itu live minggu ni. Jom. Aku cakap satu benda je lah, Faiz. Kalau one day tercapainya impian kita untuk buat Bola Itu Live experience di Lagos, itu akan jadi lagu tema. Yang mana ni? Yang lagu You Shake Body. Yang kan lagu ni. Ten. Kan kita nak pakai lagu klasik kita. Mana? Yang ada kepala goyang ni. OG saja yang tahu. Lagu tu OG saja. If you know, you know. If you know, you know. If you know, you know. Faiz, what a week in football. What a week in football. Just aku nak cakap sebelum kita bermula dengan ejen peremang kita, Kish. 5 liga utama Eropah yang menjadi sandaran kita, topik utama kita sepanjang musim Bola Itu Live keempat ni. 3 daripada sudah pun dimuktamadkan. Kita sudah pun tahu juara di England, juara di Jerman dan juga juara di Perancis. Tinggal lagi juara di Spanyol dan juara di Itali. Cuma aku rasa macam pelik sikit, Faiz. Kenapa tu? Sebab aku perasan yang liga-liga kat Eropah ni bila season tutup, tak ada pula pasukan yang tutup. Dia macam season je yang tutup. Pasukan dia sambung. Ataupun mungkin dalam 2-3 bulan kebelakangan ni pasukan sudah mula memikirkan tentang musim depan. Bukan tutup. Bukan memikirkan ada ataupun tak musim depan. Itu dua perkara yang berbeza. Lain sikit, feel dia lain sikit. Tapi saya beruntung, Kish, di dunia perfitnessan sekarang ni ada satu sama saya batuk-batuk kalau dengar perfitnessan. Minta maaf semua sastrawan negara. Ada satu trend, Kish, yang combine cardio training dengan weight training. Nama dia hybrid athlete. Kita ni hybrid football fans. Kita rasa yang dekat sini, yang kelab tak tahu ada ataupun tak musim depan, dan kita juga rasa yang dekat Eropah. Yang mana so, orang kat Eropah mungkin tak rasa apa yang kita rasa ni, Kish. Jadi kita memang advantageous sikit in that sense. Boleh jaga, nak jaga emosi tu senang sikit lah. Cuma dia lebih suka kalau kat CD pun kecoh, dan bola sepak yang kita tengok kat sana pun agak kecoh juga. Jadi masalah sikit lah. Tapi ejen peremang, Faiz, ejen peremang aku minggu ni tetap saya nak ke England, ke sebuah stadium yang hampir-hampir menjadi salah satu stadium yang saya visit Premier League saya yang lepas, tetapi tak jadi saat-saat akhir atas faktor-faktor logistik. Nottingham Forest bertemu dengan pasukan Leicester City pada hujung minggu lalu. Aku tak nak berbicara tentang result. Sekarang Nottingham Forest pun dah jatuh balik ke tangga ke-7 dah. Tetapi aku nak letakkan lensa aku kepada insiden yang berlaku selepas tamat perlawanan tersebut. Kita dapati bahawa pemilik pasukan Evangelos Marinakis ada satu momen di mana beliau dan Ketua Jurulatih Nuno Espirito Santo, calon Coach of the Year di Premier League pada musim ini, walaupun di hujung-hujung dia ada mix up sikit daripada segi performance tu. Prestasi agak menurun, tetapi tetap calon Jurulatih of the Year, Jurulatih tahunan terbaik di Premier League. Ada sedikit pertelingkahan. Bukan pertelingkahan sebab daripada klip yang anda boleh lihat yang beredar di internet tu, kita boleh nampak bahawa yang tidak berpuas hati dalam argumen tersebut adalah Marinakis. Tetapi Nuno Espirito Santo
dalam video tersebut memang cuba untuk menenangkan keadaan dan tidak engage dengan confrontation yang boleh terjadi pada masa itu. Banyak spekulasi yang dibangkitkan selepas itu. Seperti biasa, Premier League adalah liga paling popular di dunia. Setiap kali perkara-perkara sebegini terjadi, dia juga akan dibincangkan di satu dunia, Kish. Ya. Lebih-lebih lagi, status pasukan Nottingham Forest sebagai salah seorang big hitters pada musim ini sentiasa memberikan saingan yang terbaik, tidak kira lawan mereka. Tetapi di hujung musim prestasi agak sedikit menurun. Ramai yang mengatakan bahawa owner Marinakis tidak mengenang budi yang sudah pun ditabur oleh Nuno Espirito Santo sepanjang musim ini, membawa mereka daripada mungkin relegation battlers kepada salah satu pasukan yang bersaing merebut tempat ke UEFA Champions League. Gary Neville antara orang yang paling terkenal yang menggunakan perkataan scandalous dalam perkara ini. Saya secara peribadi, Kish, kita berdua sudah pun menonton Premier League begitu lama. Perkara-perkara macam ni jarang-jarang sekali terjadi. Betul. Kalau ketua jurulatih sendiri yang ada outburst di atas padang, anda mungkin masih ingat situasi selepas wisi penamat Tottenham Hotspur menentang Chelsea di mana Antonio Conte dan Thomas Tuchel berselisih faham di situ. Itu kita biasa lihat di antara satu pasukan dan satu pasukan lain. Ataupun mungkin kita pernah lihat Pizzagate 2004. Cesc Fabregas mungkin ada cerita di situ di mana Arsenal menentang dengan pasukan Manchester. Tetapi dua figura penting besar dalam manajemen pasukan yang bukan playing staff sama sekali bertelingkah di atas padang di hadapan puluhan ribu orang dan juga di hadapan puluhan kamera yang bersedia untuk broadcast perkara ini kepada jutaan yang lain di seluruh dunia. Ini adalah satu perkara yang agak memalukan, Kish. Aku punya first thought adalah, come on man, takkanlah hang sebagai owner pasukan Premier League tak tahu code of ethics ataupun tak tahu how to conduct yourself on match days, kan? Regardless of berapa banyak kekecewaan. Aku yakin bahawa Sir Jim Ratcliffe juga rasa hari-hari pre-match day Manchester United akhir-akhir ini di Premier League rasa macam nak tumbuk cermin sampai pecah. I'm sure about that, tetapi at least dia conduct dari dia dan tak menampakkan perkara itu kepada umum. Betul. Kan? Tetapi Nottingham Forest cuba untuk menjernihkan air yang sudah pun keruh ini dengan mengatakan bahawa apa, Kish? Statement daripada mereka adalah bahawa insiden tersebut bukanlah emosi pemilik Forest itu bukan lebih terarah kepada keputusan perlawanan, tetapi lebih kepada suatu kecederaan yang dialami oleh pemain mereka di atas padang. Iaitu? Penghujung-hujung perlawanan tersebut, Taiwo Awoniyi mengalami satu kecederaan abdomen yang sebenarnya agak serius, tetapi pasukan medik Forest melakukan kesilapan dan mengatakan bahawa dia okey untuk bermain lagi. Meneruskan perlawanan, tetapi it wasn't good enough sebab tak lama selepas itu dia terpaksa keluar juga, terus ke hospital dan sekarang kita tahu dia dah lalui operation, dia dah masuk induced coma untuk membantu proses recovery dia. Jadi ada satu kecederaan yang agak serius di bahagian abdomen, di bahagian dalam. Dan statement daripada Forest mengatakan bahawa pemilik mereka kecewa dengan medik. Insiden tersebut. Pandangan aku macam ni, Faiz. Ya. Mungkin pandangan kita sama ni, tapi bagi dulu pandangan anda. Pandangan aku adalah bahawa aku mungkin berpendapat bahawa dia sememangnya kecewa dengan tim medik dan bukan performance lah. Sebab tim dia orang dah layak Europa League. Sekarang ni seri 2 sama itu membantutkan harapan ke Champions League sahaja. Tetapi from relegation candidates untuk layak ke Europa League dah satu pencapaian yang luar biasa buat Forest. But even if itu adalah sebab kekecewaan anda sebagai pemilik, aku still tak rasa there is a necessity untuk hampi padang. Tetap tidak patut. Tetap tidak patut. You can deal with that matter behind the scenes. Hang boleh melontarkan perasaan kekecewaan di luar padang, di dalam bilik persalinan. Hang boleh ada meeting dengan tim medik. Hang boleh, in that moment, you should have been a more matured character dan tidak mencipta satu fenomena kontroversial yang
telah mengacau sedikit mood di dalam pasukan sepanjang beberapa hari lepas. Dan juga fokus pasukan menjelang dua perlawanan terakhir Premier League ni, Kish. Pandangan saya pula, Kish, itu adalah sekadar cover up semata-mata. Sebenarnya Marina Kish memang daripada gaya marah dia tu, saya tak rasa itu kepada pasukan medik, itu adalah terhadap prestasi pasukan Nottingham Forest dalam perlawanan tersebut. Tetapi saya juga bersetuju dengan apa yang kita bincangkan off air tadi, bahawa sebab sebenar marahnya Marinakis terhadap Nuno Espirito Santo dan seberapa kecewa Nuno Espirito Santo terhadap perkara ini, kerana kita perlu ingat Nuno Espirito Santo adalah seorang ketua jurulatih Premier League. Semua ketua jurulatih Premier League yang saya pernah lihat dan saya pernah tekuni kerjaya mereka, Kish, semuanya ada ego yang besar. Sebab tu mereka boleh sampai ke sana. Dan saya tak rasa ego ataupun kebanggaan diri daripada Nuno Espirito Santo ni akan membiarkan saja perkara ini. Sebab sebenar kita akan tahu bila hujung musim kalau nanti Nuno Espirito Santo meninggalkan pasukan pada hujung musim, dan hang tahu bahawa hari itu apa yang dilakukan oleh Marinakis adalah lebih terarah kepada prestasi pasukan. Kalau Nuno stay, sebab Nuno adalah jurulatih dengan ego yang besar. Kalau dia stay, dan kita mungkin mendapat sedikit kepastian bahawa itu adalah isu-isu lain yang mungkin menjadi antara sebab. Itu di Forest, Kish. Itulah dengan Forest. Ejen permah aku, Faiz, El Clásico. El Clásico. Minggu lepas saya lihat anda sangat bergembira menonton secara outdoor, tidak ada ajakan. Adik saya seorang peminat Barcelona. Okey. So Azwar kah adik awak? Adik saya bukan Azwar. Okay. Malam tersebut saya bekerja di sini melakukan pre-show untuk perlawanan Chelsea. Ya, saya tonton juga tu. Chelsea lawan Newcastle. Anda bersama dengan in-house pandit kita. In-house pandit kita, Gary Stevens. Harry Kewell, Jason McAteer. Petang tersebut, adik saya nampak poster yang dikeluarkan oleh Bein Sports bahawa ada live viewing event di IOI City Mall. So, adik saya kata, sebab adik saya duduk di Kajang. Dia kata, saya nak pergi tengok awak datang. Air Putrajaya kan? Air Putrajaya. Dia fan Barcelona, so aku pergi. Aku pergi lah, habis show ni aku rush. Tapi by the time aku sampai dah pertengahan first half dah. Anda miss lah. Aku miss first 2 gol aku rasa. Okay. Masuk-masuk tu aku terus nampak adik aku, tempat duduk dia di kalangan penyokong Real Madrid. Dia pakai topi Barcelona dia. Time tu pun aku dah gelak dah. Okay. Dan time tu, waktu aku sampai tu Real tengah leading 2-0. Okay. And then comes the comeback, Faiz. One by one. Jaringan yang dihasilkan oleh Barcelona was just absolutely outstanding. Aku nak cakap satu benda. Barcelona throughout the season have been playing at Montjuic. Tetapi hari tersebut, Montjuic seolah-olah memberikan satu aura perlawanan bola sepak yang berlangsung in the mid-90s. Di bawah sinar mentari Catalonia, with the bright lights, with the open air stands, dengan running track di belakang yang panjang dan lebar untuk pemain-pemain nak celebrate. Yang sudah pun dilitupi dengan warna merun Barcelona tu. So dia menimbulkan satu aura nostalgia di sebalik perlawanan bola sepak yang berlangsung. Dan aksi Barcelona di atas padang was, aku dah tak tahu nak cari perkataan apa. It was, dia seolah-olah dia memukau hang. Hang akan duduk, hang akan macam tu je. Mata macam tu je. Sebab what am I seeing? What are you watching? Setiap serangan yang dihasilkan oleh Barcelona ibarat serangan yang akan menghasilkan jaringan. Hansi Flick suatu ketika dahulu di bumi Jerman, antara kritikan yang selalu dilontarkan terhadap Hansi Flick adalah bahawa dia jurulatih yang tidak pandai mengawal risiko. Maknanya dia jurulatih yang akan mengambil terlalu banyak risiko. Bersama Bayern dia menang Liga apa semua, tetapi bersama skuad kebangsaan DFB, mereka mengatakan pengambilan risiko tu tidak bijak. Kerana ia akan melihat pasukan Jerman dibolos di bahagian belakang. But that risk-taking appetite, dia punya appetite untuk risk-taking tu, aku rasa sangat-sangat sinonim dengan identiti Barcelona. And right now, benda ni it's been a whole season, but that game made me feel like Hansi Flick Barcelona match made in heaven. Disebabkan oleh dia punya
kesukaan dan cenderung terhadap pengambilan risiko tu yang bagi aku is absolutely outstanding. They will concede. They will concede, but they will outscore you every single time. Kritikan hari tu di Inter Milan adalah bahawa Hansi Flick lepas jaringan daripada Rafinha ataupun di Barcelona tidak main konservatif, tak ada park tebas, menyerang, ruang untuk Acerbi menyamakan kedudukan. But against Real Madrid, it was that same style of play yang membawa mereka melakukan satu prestasi yang luar biasa di atas padang. Sejujurnya ia meremangkan bulu rumah aku. By the end of that game, Faiz, kepuasan yang aku dapat daripada menonton perlawanan itu adalah sejenis kepuasan yang dah lama tak rasa. Dia bukan kepuasan daripada menonton dua pasukan yang hebat bertarung macam Inter lawan Barca hari itu kan. That's a different kind of satisfaction. This was a satisfaction yang hang tengok that one team just playing without any fear, tanpa sebarang rasa gusar, tanpa sebarang rasa ragu-ragu, bermain dengan sepenuh jiwa dan kebebasan yang seringkali dah tak kita nampak dengan ketara dalam bola sepak moden. It was refreshing. It was very, very, very refreshing. Saya tak nak mengulas panjang tentang perlawanan tersebut yang dimenangi oleh Barca 4-3. Malam ini setelah kemenangan Real Madrid pagi tadi, Real Madrid berbaki 2 perlawanan, Barca berbaki 3 lagi perlawanan. Malam ini Barca akan bertemu dengan musuh setempat mereka, Espanyol. Kalau menang, ini adalah milik Barcelona, milik Joan Laporta, kejuaraan La Liga ini. Tapi saya cuma nak minta tolong kepada penerbit kita untuk letakkan satu klip yang saya akan dapatkan daripada kawan saya di La Liga, Oli, iaitu seorang content creator untuk e-sports La Liga pada musim ini. Beliau berada di belakang gol Real Madrid, Kish, ketika Fermin Lopez menjaringkan a disallowed goal di waktu kecederaan, di mana anda boleh lihat sebab Montjuic susah untuk kita dengar raw sebab dia stadium yang open, Kish. Dia tak ada bumbung kan, stadium Olimpik lama tahun 1992. Jadi bila Fermin menjaringkan gol, mereka berlari saya rasa dalam 30-40 meter untuk sampai ke penyokong dan meraihkan dengan penyokong hanya untuk gol tersebut dibatalkan. Tetapi klip tersebut di mana Oli, rakan saya tersebut, sempat untuk rakam. Luar biasa. Dia betul-betul di belakang Frankie de Jong. Aku ada satu cadangan. Cadangan kepada FIFA untuk mengubah satu peraturan. Apa? Bagi aku, kalau sebuah jaringan itu dilakukan dan selepas itu ada celebration dan ada detik selebrasi yang cukup luar biasa, seperti mana yang dilakukan oleh Fermin Lopez, kalau jaringan itu sendiri juga luar biasa, proses menjaringkan gol itu juga outstanding. Bagi aku, offside tak offside, foul tak foul, just give the goal. Bagi dulu. Just give it. Tak kena dekat tim anda boleh sembang macam ni. Just give it. We have a responsibility. Apa sebab kita tengok bola, Faiz? Kita tengok bola untuk pergolakan emosi seperti itu. Dan apabila pergolakan emosi itu telah pun berlaku dan berlangsung kepada jutaan dan ribuan penyokong dalam stadium, give that goal. FIFA, please. Give that goal. Rakan-rakan Arsenal, saya PTSD. Kenapa? Gol Rodri yang dah ingat dulu. Buka baju. Baiklah, itu sajalah. Baiklah, ejen permang yang cukup panjang. Kita berehat sebentar. Lepas ni kita borak Serie A. Jom. Selamat kembali ke Bola Itu Live. Faiz. Yes. Di bumi Itali. Yes. Banyak yang sedang berlaku pada negara kegemaran kita. Negara kegemaran kita. Banyak yang sedang berlaku pada ketika ini. Malam tadi juga, sebelum kita nak bicarakan tentang Serie A dan drama yang sedang berlaku di dalam perebutan untuk memenangi Serie A, malam semalam Coppa Italia. Very quickly, apa yang berlaku, Faiz? Sebelum tu, Kish, kita tak sempat lagi secara rasmi welcome back Serie A to Astro. Oh, dah 2 betul. bulan dah. Betul. Dah 2 bulan. Terima kasih kepada company kegemaran saya, Astro. Baik, macam. Terima kasih. Naik sikit. Pagi tadi, Kish, pukul 3 pagi berlangsung di Rome, di Stadium Olimpico Rome, perlawanan final di antara dua pasukan yang mempunyai dua nasib berbeza di Serie A pada musim ini. AC Milan menentang Bologna, perlawanan yang dimenangi oleh Bologna. Anda tahu apa yang menarik?
sebelum perlawanan itu, antara fakta-fakta yang aku baca. Kali terakhir AC Milan memenangi Coppa Italia adalah pada tahun 2003 ketika Carlo Ancelotti masih lagi menjadi jurulatih mereka. 2003, Kish. Itu adalah 22 tahun yang lalu. Semalam mereka mempunyai satu peluang yang sangat baik untuk dia macam situasi Manchester United juga. Mereka di tangga ke 8 kalau tak silap aku Serie A pada musim ini. Dalam in a true Manchester United fashion, kalau menang Coppa Italia ni, Kish, dia boleh bukan save the season but at least salvage the season. Apa yang ada sisa-sisa baki musim ini mereka boleh selamatkan. Musim ini memang dah tak boleh selamatkan lah. Itu adalah yang bermain di fikiran AC Milan dan sekaligus mungkin boleh meringankan tekanan yang sedang dihadapi oleh pasukan manajemen Milan dan juga Sergio Conceição. Itu yang paling penting supaya mereka boleh build for the next season. Tapi apa yang terjadi semalam adalah satu kemenangan Bologna yang kurang dijangka. Kalau tanya aku kenapa? Memang Vincenzo Italiano ni bekas jurulatih Fiorentina yang masuk untuk menggantikan Thiago Motta pada musim panas yang lalu. 2 musim berturut-turut membawa Fiorentina ke Conference League final dan 2 kali mereka kalah. Dan ini adalah final ketiga dia dalam masa 3 tahun. Be it bersama Coppa pasukan Italia lain, lah, dengan bersama pasukan lain dan juga tournament lain Coppa Italia. Akhirnya he got it over the line. Pemain antarabangsa Switzerland Dan Undoye menjaringkan gol tunggal dalam perlawanan tersebut. Yang to be fair, Kish, 50-50 lah. 50-50, Aku tengok line up AC Milan, Kish. Aku nak cerita sikit sebelum kita ke Serie A. Mike Maignan, 29 tahun. Fikayo Tomori. Bukan Fikayo Tomori. Matteo Gabbia, 25 tahun. Pavlovic, 25 tahun. Lepas tu ada Tomori back. yang main. Bukan Tomori. Tomori start, ya. Tomori 27 tahun. Ada 2 midfielder di tengah iaitu Fofana dan juga Tijani Reinders 25 ke 27 tahun. Lepas tu ada 2 wingback Hernandez dan juga sebelah kanan AC Milan aku dah lupa siapa. Tetapi keseluruhan pasukan termasuklah Leao, Jovic dan juga Pulisic semuanya berada di 25 ke 29 tahun. Ini adalah a dream team untuk pasukan untuk mana-mana ketua jurulatih di peringkat tertinggi di Eropah. Tetapi kekurangan pemain yang berusia 32, 33, 34 tahun dan juga kekurangan tenaga yang mungkin boleh dibawa. Alex Jimenez adalah right back untuk pasukan AC Milan yang boleh dibawa oleh youngsters daripada umur 18, 19, 20, 21 tahun ini memang dirasai oleh Milan. Remo Freuler lahir tahun 1991, tak silap aku, 34 tahun, yang mengemudi bahagian tengah Bologna, tidak dicabar sama sekali. Nampak lebih fit. Nampak lebih segar, nampak lebih berupaya untuk mengimbangi perlawanan melalui pengalaman yang dia ada. Aku yakin Remo Freuler tu umur-umur macam ni masih kekal fit tu didikan Gasperini dulu tu. Mungkin mungkin juga kualiti air mineral daripada Switzerland yang membuatkan dia. Mungkin. Tapi tahniah kita ucapkan kepada Bologna. Not an easy job for Vincenzo Tahniah Italiano. kepada pemain kegemaran saya daripada Bologna, Orsolini. Yes. Bukan tugas yang mudah untuk ketujuh latih mereka. Vincenzo Italiano memandangkan Bologna, this is a change team. Mereka kehilangan Thiago Motta as the head coach. Joshua Zirkzee meninggalkan pasukan. Juga Riccardo Calafiori. Yes, Calafiori juga meninggalkan pasukan. Setiap season pasukan seperti ini akan impress dan kemudiannya akan kehilangan watak-watak penting and they still find a way to claw themselves back into contention. So, tahniah kita ucapkan kepada Bologna atas kemenangan menewaskan AC Milan dalam final Coppa Italia. Next one, Faiz, Serie A. Di sinilah segala drama pada ketika ini. In terms of title race drama, tidak ada yang lebih besar di kalangan 5 liga terbesar di Eropah berbanding dengan Serie A. And not just now, throughout the course of the season. This has been a battle yang cukup-cukup menyeronokkan untuk kita tonton sebagai peminat. Dan setiap kali kita dapat rasa yang one team is breaking away, pasukan tersebut akan kemudiannya melalui satu fasa yang mana mereka tewas atau seri dan drama itu disuntik semula kan. So it's baru-baru ni nampak seperti Inter Milan dan Napoli dah ada gap 3 poin. Napoli look like
surefire favourites untuk nak menang. Tiba-tiba minggu lepas pula mereka draw. Dan kehilangan 2 mata. All of a sudden now the gap is 1 point. 1 point. 1 point with how many games left? Semua pasukan terikat di 36 perlawanan, maknanya ada lagi 2 perlawanan untuk kesemua pasukan. Dengan Napoli dan juga Inter hanya berbeza 1 mata seperti yang anda sebut tadi, 78 dan juga 77. Semalam ataupun 2 hari lepas, 2 hari lepas di Bergamo, Atalanta sudah pun mengesahkan penyertaan mereka di UEFA Champions League musim 25-26 hasil kemenangan ke atas AS Roma yang juga sedang memburu tiket ke UEFA Champions League. Itu adalah kekalahan pertama AS Roma dalam 4 bulan. Bersama-sama dengan Claudio Ranieri. Ada orang yang menulis di Reddit, dia menulis ini adalah new manager bounce on steroid untuk AS Roma. Tapi yang paling menarik, Kish, slot terakhir Champions League ia akan ditandingkan untuk 6 pasukan. Satu slot, baki 2 perlawanan, ada 6 pasukan lagi yang berkemungkinan untuk layak. Pasukan di tengah keempat pada ketika ini adalah Juventus, diikuti oleh Lazio, Roma, Bologna, Milan dan juga Fiorentina. Fiorentina tu di tengah ke-9, tetapi masih lagi mathematically boleh untuk layak ke Champions League. Crazy. Tapi pandangan saya peribadi kalau Fiorentina ni main Conference League saja, sebab 2 musim kebelakangan ini mereka final, musim ini semi-final. Siapa tahu tahun depan boleh final balik. Boleh final balik. Tahun depan boleh menang, bukan final dia boleh menang. Boleh menang. Tapi saya secara peribadi, saya nak AS Roma lah pasukan saya layak ke UEFA Champions League. Menonton AS Roma musim ni sama seperti menonton telenovela Rosalinda. Mula-mula sedih. Bukan Mr. Sermanas. Mr. Sermanas banyak sangat konflik dia sebab 3 beradik kan. Lebih daripada Rosalinda. Itu saja rangkuman. Tapi that title race, that is the special one. Aku sangat-sangat berharap Napoli akan menang. Ada lagi mungkin seminit lah sebelum kita tutup Serie A ni. Top scorer hampir pasti Matteo Retegui sudah meninggalkan Moiskin 6 gol sekarang ini. Ademola Lookman juga berada di sana di tangga ketiga. Hantar siapa calon MVP Serie A season ni? Siapa? Yang McTominay. Dia menjadi sebutan orang ramai. Favourites. Scott McTominay as the Serie A MVP candidate. Kalau Napoli menang, aku very certain dia akan menjadi MVP. Aku rasa Lukaku has scored a bit more goals than him. Scott I think has 11 or 12 this season in all competitions. Tetapi influence dia ke atas pasukan itu seolah-olah satu fenomena. Hobi kegemaran aku sekarang ni, Faiz, adalah setiap kali Napoli bermain dan post game Scott post apa-apa kat Instagram, aku suka pergi tengok komen. Sebab komen dia penuh dengan Napoli fans yang memberikan ekspresi perasaan cinta terhadap Scott McTominay. Scott McTominay GA dia di Napoli sekarang ni adalah 15 in all comps. Bukan, di Serie A sahaja adalah 15 jaringan. Sebagai konteks 15 jaringan ini adalah Scott McTominay 15 di Serie A. 15 GA. Goals and assists lah. 15 GA di Serie A. Expected goal tambah expected assist dia adalah 8.7. Sebagai konteks, Marco Retegui ada 31 jaringan. XG plus XA dia adalah 20.3. Jadi Scott McTominay not even half, tetapi dia tetap mendapat lebih daripada half apa yang Marco Retegui dapatkan. Outstanding. Wonderful season. Tetapi ada stumbling block untuk Conte dan juga Napoli. Untuk 2 perlawanan terakhir ni, no Lobotka. Kehilangan yang cukup 12 besar. 12 minit je dia dapat main satu lawan dengan Genoa. Dan in fact sekarang dah ada rumor dah yang Napoli nak kejar Federico Chiesa untuk season hadapan. Kita kena Conte knows what he's doing. Conte knows what he's doing. Let's put it Napoli in the Champions League next season could be a problem. Boleh mendatangkan masalah. Chaos. Baiklah, kita berehat sebentar. Selepas ini kita akan membincangkan sedikit perpindahan lah, rumor-rumor perpindahan yang berkait dengan Manchester City. Faiz, sebagai sebuah kelab bola sepak yang melalui permulaan yang sukar kepada satu musim,
apa reaksi kelab tersebut? Bulan Januari terus keluar dan menghabiskan 200 juta untuk membawa masuk 3 pemain. Dan kemudiannya prestasi mereka ada improvement tetapi masih lagi sedikit terumbang-ambing. Respons seterusnya pula adalah melakukan perancangan untuk satu musim panas yang sangat besar untuk merevolusikan posisi midfield. Kelab yang kita sedang berbincang tentang adalah Manchester City yang berada dalam satu kedudukan yang unik pada ketika ini. It's a transition phase yang mana ada beberapa pemain akan meninggalkan kelab, beberapa pemain juga dah sampai ke penghujung era mereka mungkin. So sebagai contoh, Kevin De Bruyne akan meninggalkan kelab pada hujung musim ini. Banyak juga ura-ura mengatakan, tapi ura-ura ni dah sebenarnya bertahun-tahun kita dah dengar. Belum jadi kenyataan lagi, tapi season ni sekali lagi ura-ura itu kembali bahawa Bernardo Silva akan mahu meninggalkan kelab juga. Masa depan Jack Grealish juga menjadi tanda tanya. So ada banyak pertukaran yang nampak seperti bakal berlaku di Manchester City. Dan nama terkini yang telah pun dilaporkan oleh David Ornstein daripada The Athletic adalah bahawa Manchester City telah pun menghubungi Cam Tijani Reinders, pemain tengah AC Milan yang memiliki darah Indonesia. Adiknya Eliano Reinders bermain untuk timnas dan Tijani Reinders dikatakan adalah salah satu calon utama untuk dibawa masuk demi memperkuatkan jentera tengah Manchester City. Reinders mempunyai musim di mana beliau pecahkan satu bubble untuk sampai ke tahap seterusnya, iaitu tahap world class. Reinders pada musim lalu adalah salah satu tonggak utama di bahagian midfield, tetapi musim ini beliau bukan lagi tonggak utama. Beliaulah midfield pasukan AC Milan. Pemain paling konsisten, hanya berada jumlah jaringan dan assist beliau hanya berada di belakang Christian Pulisic yang juga tak ada banyak yang boleh menjangkakan bahawa kedua-dua pemain ini akan mempunyai musim yang gemilang macam ini. Tapi Pulisic lain sebab dia dah pernah pun berada di kelab yang elit di dunia iaitu Chelsea dan pernah juga bersama-sama dengan Borussia Dortmund menggegar Eropah satu ketika dulu. Manakala profil Reinders ni pula mengikuti Serie A pada musim ini, beliau banyak kali sebenarnya bail Milan out dalam perlawanan-perlawanan yang penting. Musim ini berbanding dengan musim-musim yang lalu, Tijani Reinders adalah pemain yang menambah satu lagi skill di dalam loker beliau, iaitu skill untuk menjaringkan gol. Sebelum ini beliau sangat terkenal sebagai box-to-box midfielder yang lebih kepada connector daripada bahagian defensif kepada bahagian ofensif pasukan Milan dan juga pasukan beliau sebelum ini di Belanda. Tapi sekarang ini boleh dikatakan bahawa top 3 tim in Dutch national team ada Tijani Reinders. Mungkin aku boleh katakan bahawa ia Virgil van Dijk, Frankie de Jong dan juga Tijani Reinders. Jadi di usia 27 tahun, sama seperti usia City ambil Omar Mamouche pada Januari lalu, ini adalah pembelian for now. Bukan seperti pembelian Kusanov dan juga Victor Heis yang lebih kepada pembelian for the future. Juga Nico Gonzalez for the future kan. Tapi boleh dirasakan bahawa this is already a world class player in Tijani Reinders atas apa yang beliau pamerkan di musim 24-25 ini. Dan Pep sepertinya mahukan the solution for now, supaya bila Rodri datang dan ketiadaan De Bruyne musim depan, senang untuk direncanakan midfield pasukan dia, Kish. Dia kalau kita melihat pada era-era bola sepak, different eras of bola sepak, akan menyaksikan posisi-posisi yang berbeza menjadi hot commodity. Menjadi komoditi terhangat dalam pasaran. Suatu ketika dahulu, komoditi terhangat dalam pasaran adalah pemain posisi nombor 10 years ago. At some point in recent years pernah jadi fullback juga, menjadi hottest commodity kan. Tapi aku rasa sekarang dia ada dua posisi yang bagi aku adalah heading into this summer window. Dua posisi yang bagi aku adalah the hottest commodity. Number 9, traditional strikers. Sebab
kita dapat rasakan bahawa the traditional striker is coming back untuk menjadi a dominant part of modern football, dan majoriti pasukan-pasukan besar di luar sana pada ketika ini sedang mencari traditional strikers. United, Chelsea, you name it, most teams, Arsenal, majoriti kelab-kelab besar sedang mensasarkan untuk bawa masuk seorang traditional striker. Satu lagi posisi yang bagi aku adalah komoditi yang sangat hangat pada ketika ini adalah that connector yang Han sebut tadi. That connector midfielder. Seorang connector ni, Han tak boleh nak katakan, connector is probably the best word to describe, sebab Han tak boleh nak label dia sebagai seorang pemain nombor 8 sahaja atau pemain nombor 6 sahaja, sebab dia adalah pemain yang boleh beraksi in between that. Dia boleh operate very deep, but at the same time dia boleh ball carry, dia boleh distribute, and in the case of Reinders, he can also box crash and shoot and score when he needs to. So kepelbagaian yang ada pada Tijani Reinders tu, kalau aku Pep Guardiola, perspektif pandangan aku, I don't think Pep is just looking at him as a specialist player only. He can be a specialist, but he is also a Swiss Army knife. Seorang pemain yang Swiss Army knife kan, hang perlukan benda ni, hang buka benda ni, hang pakai pisau. Macam Bernardo Silva. Macam Bernardo Silva. Tapi even Bernardo Silva, mungkin even Reinders bagi aku has certain things dalam pocket dia yang mungkin Bernardo Silva tidak ada. So dia ada steel tu. Dia ada stillness. That sort of variety yang ada pada Tijani Reinders ni bagi aku menjadikan dia satu aset yang cukup besar kepada mana-mana jurulatih yang mengemudi dia. And there's something very exciting about, walaupun kita Manchester United fans, but there's something very exciting about perkahwinan di antara seorang pemain dan seorang jurulatih yang Han dapat tahu, yang Han dapat feel yang this is going to work. And when it works, it will be a joy to watch. There's no way it won't work. So from an outside point of view, bila kita dah dapat rasa yang this is going to work, keterujaan untuk menyaksikan perpindahan ini menjadi kenyataan itu memang lain macam lah. Walaupun kadang-kadang tu berkenaan dengan Pep dan pemain-pemain yang beliau bawa masuk ni kadang-kadang perlukan masa untuk adjust to whatever that he demands. Kita dapat tengok dengan Matheus Nunes yang sebelum dia masuk, kita tengok dekat Wolves, Manchester City beli, wah ini mesti akan jadi boom. First season tak jadi boom. Akhir-akhir ni baru mula menjadi. Dan as a right back. As a right back. Dan dikritik secara terbuka lagi oleh ketua jurulatih dia. Untuk management baru Manchester City di atas Pep Guardiola dan juga Pep Guardiola sendiri menyiapkan pasukan Manchester City 25-26 ini, bukan Tijani Reinders sahaja nama yang disebut. Ada satu lagi nama yang juga walaupun umur dia masih muda, Kish, tetap pembelian for now. Untuk sekarang. Siapakah beliau? Yang paling rasanya paling sesuai untuk menggantikan Kevin De Bruyne? Florian Wirtz daripada Bayer Leverkusen. Minggu ini kita sudah pun dikejutkan dengan berita daripada Bayer Leverkusen pemergian jurulatih legenda 2 musim mereka, iaitu Xabi Alonso, yang most likely akan ke Real Madrid. Dan adakah Bayer Leverkusen akan kehilangan bintangnya kepada satu lagi pasukan Premier League? Kalau dulu Kai Havertz kan ke Chelsea. Florian Wirtz ni sekarang ada beberapa keputusan yang harus diambil. Dari perspektif Florian Wirtz, aku rasa if he wants to leave, Leverkusen will not stand in his way. Tapi sekarang ni berdasarkan banyak laporan khususnya daripada David Ornstein juga, bahawa Florian Wirtz belum mengambil keputusan adakah dia mahu meninggalkan Leverkusen. Kalau dia meninggalkan Leverkusen, dia ada option di Germany juga. Kerana Bayern Munich dikatakan sangat berminat untuk mendapatkan Florian Wirtz. Manchester City sememangnya ada interest yang sangat mendalam. Dan yang terbaru, semalam David Ornstein melaporkan bahawa Liverpool pun dah buat kontak dengan camp Florian Wirtz untuk mengatakan bahawa mereka berminat. So Florian Wirtz has a lot of options. Dari perspektif Manchester City, it's a seamless fit lah. Ada satu pekerjaan dalam dunia bola sepak sekarang ini yang saya sangat cemburui, Kish, iaitu menjadi ejen Florian Wirtz. Tinggal saya pilih mana saya nak pergi. Kalau anda sebagai ejen Florian Wirtz sekarang ni, anda ejen Florian Wirtz, anda ada beberapa offer daripada beberapa klub berbeza.
boleh stay dan jadi legenda di Jerman bersama-sama dengan Bayern Munich menjelang Piala Dunia 2026. Satu. Ke Real Madrid melihat kepada ketidakpastian dalam Rodrigo Goes sekarang ini, mungkin ada tempat di sana. Dua, the biggest club in the world, it cannot get any bigger than that. Menyertai generational coach dalam Pep Guardiola di Manchester City dalam Revolution 3.0 dia. Menjadi one of the number 10 dalam Manchester United, Ruben Amorim. Itu bukan option juga ke tu? Bukan eh? Lepas itu bermain dengan Rasmus Højlund. Kita berehat je lah. Dah tak boleh nak cakap apa dah. Kita berehat sebentar. Kita ucapkan selamat maju jaya kepada Florian Wirtz. Pilihlah kelab anda dengan bernas. Jangan buat keputusan-keputusan yang tak masuk akal. Tijani Reinders juga kita ucapkan selamat maju jaya. Lupa nak borak, Morgan Gibbs White juga jadi sasaran Manchester City. Kita berehat sebentar. Selepas ini kita borak Xabi Alonso. Welcome back to Bola Itu Live. Xabi Alonso, Faiz. Xabi Alonso mengesahkan bahawa dia akan meninggalkan Bayer Leverkusen dengan destinasi seterusnya. Belum lagi disahkan tapi everybody knows lah. Was Cap secret. Dia akan menyertai Real Madrid tidak lama lagi. Mengikut laporan, juga dia akan memulakan tugas seawal Club World Cup. Dan dia akan diberi tanggungjawab untuk merevolusikan era baru untuk pasukan kelab. Aku sebut perkataan era baru kerana Real Madrid juga melalui satu persalinan pada ketika ini kan. Sebelum ini era mereka itu didefinisikan oleh nama-nama seperti Karim Benzema, Toni Kroos, Luka Modric, Rafa Varane, Casemiro, a bit of Vinicius here and there. Tetapi majoriti pemain-pemain tersebut telah pun meninggalkan kelab ataupun berada dalam proses meninggalkan kelab. Nacho musim lepas meninggalkan kelab. Lucas Vazquez at the end of the season will leave the club. Ramos dah meninggalkan club. Rafa Varane, Casemiro, all of them have left in recent years. Toni Kroos retired last year. Benzema also left. Luka Modric juga nampak seperti masa dia bersama Real Madrid tidak lama lagi. So a lot of new things are happening di Real Madrid dari segi barisan pemain. Kita sedia maklum musim ini saja Kylian Mbappe dibawa masuk. In recent years juga mereka pernah bawa masuk nama-nama seperti Tchouaméni, nama-nama seperti Camavinga, Trent Alexander-Arnold juga dilaporkan akan menyertai pasukan on a free transfer. Ada beberapa posisi lain yang mereka turut cuba mendapatkan sasaran pada ketika ini. But the man in charge of putting it all together nampak seperti ia akan menjadi Xabi Alonso. Faiz, aku dan Hang dah banyak borak pasal Real Madrid over the last 4 seasons Bola Itu Live. Kalau ada benda yang kita berdua sangat bersetuju dan on the same page about is the amount of pressure and politics yang ada di Real. It is not built for anybody and everybody. Dia adalah satu pressure cooker. You either make or you get broke. Right? There is no two ways about it. Dia tak ada grey area. Dia black or white. You succeed, you don't succeed. You don't, off you go. You succeed, you may stay for a while. But the moment you stop succeeding, off you go. Carlo Ancelotti, legenda pasukan juga ditunjukkan pintu exit dia sama. Pemain-pemain legenda mereka seperti Cristiano Ronaldo juga pernah dibu once upon a time. Xabi is a Real Madrid icon. Dan dia masuk dengan mungkin sedikit reputasi di Bernabeu sebelum ini yang akan membantu naratif yang mengelilingi dia sedikit. But how big of a role yang dia ada di Real Madrid sekarang ini, dengan khususnya dengan peningkatan mendadak Barca di bawah Hansi Flick? Sejujurnya, dalam perspektif ataupun POV Xabi Alonso, aku rasa ini datang sedikit lebih awal daripada yang dijangka. Ataupun mungkin sebelum dia memulakan kerjaya kejurulatihan dia dah ada plan 5 tahun, 7 tahun, 9 tahun, 11 tahun dan seterusnya kan. Mungkin Real Madrid akan datang di tahun ke-7, tahun ke-5, bukan di tahun ke-3 dia. Jadi tahun ke-3 sebagai ketua jurulatih sebuah pasukan bola sepak elit di Eropah ini memerlukan lebih banyak masa kalau kita lihat kepada the ideal situation untuk Xabi Alonso. Tetapi ada sebab mungkin kenapa dia menerima dia right here and now. Kerana ini bukan seperti musim panas yang lalu, Kish. Ada beberapa jurulatih yang
sebenarnya available untuk dibawa, if you want to price them out from their clubs ataupun if you want to call them tengah holiday ke macam Jurgen Klopp ke apa kan. Banyak jurulatih yang available, bukan macam musim panas yang lalu. Jadi untuk Xabi Alonso ke Real Madrid, aku cuba fikir apa yang antara perkara pertama yang dia akan fikirkan ataupun dia akan lihat terlebih dahulu. Sampailah ke skuad yang beliau akan warisi daripada Carlo Ancelotti. Pemain-pemain yang sebut yang sudah pun meninggalkan klub tadi sudah pun tidak ada di sana. Sekarang ini adalah masa untuk the next generation untuk Real Madrid. Kita boleh kira Kish berapa orang saja yang senior dan juga influential. Mungkin Tchouaméni, Camavinga walaupun masih 22-23 boleh dikira senior dalam pasukan. Adam Militao, Thibaut Courtois, Alaba. Ini Militao dengan Alaba agak questionable juga sebab kecederaan yang mereka alami. Mereka gagal untuk cergas untuk satu jangka masa yang panjang. Valverde, Mbappe, Vini, Rodrigo juga terumbang-ambing tidak diturunkan. Masa depan dia juga terumbang-ambing di Real Madrid. Ini adalah masa-masa untuk pemain yang aku sebut seperti Ramon, seperti Arda Güler, seperti Endrick untuk step up. Bobby untuk step up dan menjadi satu bahagian yang kukuh dalam pasukan Xabi Alonso. Sebab utama dia adalah lapisan kedua ni tadi. Pada aku bila Xabi Alonso tengok, dia akan ada Mbappe dan Vini Junior. There's no problem with that. Goals will come. Tetapi untuk tengok macam mana permainan Real Madrid berubah ketika Arda Güler masuk di final Coppa del Rey pada musim lalu. That sort of fight, that sort of tactical understanding ataupun technical understanding yang ada pada Güler, itu yang akan mewakili apa yang Xabi Alonso nak lakukan di sana. Jadi aku rasa daripada segi skuad dan kemasukan Trent Alexander-Arnold dan juga adanya masih Jude Bellingham di sana, dia tengok tahun ketiga untuk aku ada skuad yang macam ni dalam satu role yang sebesar ini, it doesn't come every day. Why not I take it? Itu daripada POV Xabi Alonso lah. Tapi dia masih akan ada cabaran untuk mendapatkan balance di bahagian hadapan. Balance tu dah sangat goyang musim ini. There were parts of the season yang mana apa yang dilakukan oleh Carlo Ancelotti itu nampak seperti it was working, right? There were parts of the season where Mbappe looked like he was doing very well as a centre forward. And to be fair Faiz, aku rasa Mbappe has done very well this season untuk nak adapt diri dia dengan posisi centre forward tu. I think he's done phenomenally well throughout the course of the season. Aku masih ingat antara Champions League game awal yang mana ada analisis daripada Thierry Henry dan dia mengatakan bahawa the biggest challenge untuk Mbappe adalah untuk mengubah natural instinct dia untuk sentiasa drift dan untuk bermain dengan lebih central. And I think over the course of the season, dia dah melakukan perkara tersebut dengan kadar yang sangat respectable. Cumanya, aku rasa dynamic di antara dia dan Vini itu masih lagi ada a lot of pain points yang perlu diselesaikan. Khususnya dalam perlawanan Clásico baru-baru ni, there were so many times yang Mbappe was very frustrated dengan Vini. Sebab Vini is a very individualistic player kan. Dan dalam situasi di mana ada ruang untuk Mbappe, ruang tersebut dibazirkan kerana Vini mengambil satu percubaan yang tidak menjadi ataupun satu rembatan yang diselamatkan oleh penjaga gol dengan mudah. So, there's a lot of these minor things yang belum diselesaikan dengan penuh. Yang mana Xabi kena masuk and iron them out. And part of ironing out these problems adalah keputusan yang bakal diambil oleh Xavi dari segi struktur permainan. Xavi di Leverkusen played with wing backs that were very high. Bermain dengan 3 central defenders at the back. Bermain dengan 2 inverted number 10s. Florian Wirtz yang was a free roaming player. And persoalannya, what is Xabi going to do at Real Madrid? Adakah dia akan membawa identiti yang sama yang dimainkan di Bayer Leverkusen? Pernah tak Real Madrid main 3 at the back? I can't remember. That's the thing. Aku tak boleh ingat. I was about to ask you that same question juga. I can't remember. Tapi dia nak main 3 at the back macam mana? Dia the whole season dia ada 2 je available centre back.
Dia park je lah 2 midfielder dekat Itu center pun back tu. Rudiger dah habis lah. Dah habis season Yeah. Mama. So, but according to reports, Real Madrid tengah kejar Dean Huijsen lah sekarang ni. Aku nak tanya, alalang kita dah dekat sini ya. Jonathan Tah farewell. Ke mana Bayern kah? Belum tahu. Undecided. So Madrid is a candidate. Ya. Madrid, ada possibility. Barca is also a candidate. Bayern Munich juga satu candidate kerana Eric Dyer dah sah meninggalkan Bayern Munich. Eric Dyer akan ke Monaco. Kau dah ambil je kan Eric Dyer? Siapa? Xabi Real Alonso. Madrid. Eric Dyer ke Monaco dah confirm dah. Sorry. So adakah dia akan bermain dengan that wing back structure with 3 at the back di Real Madrid, ataupun adakah dia akan cuba untuk membina meneruskan corak permainan yang dibina oleh Carlo Ancelotti? There is a lot of dynamics. The thing about Real Madrid is dia individual pieces tu undoubtedly memang ada. Quality dari segi individual pieces sememangnya ada. Tetapi untuk hang ada individual pieces tu tak semestinya sama dengan untuk hang berjaya membentuk satu dynamic pasukan yang luar biasa. That is going to be Xabi Alonso's biggest task because there's a lot of egos in the team dan Xabi harus memastikan bahawa pasukan ataupun identiti pasukan itu diterapkan dari minit awal, dari perlawanan pertama, kerana proses itu akan mengambil masa. Dan aku rasa ini adalah, aku dah lama Faiz, dah lama yang aku tak rasa intrigued about Real Madrid. Selalunya aku rasa macam seronok nak tengok Real Madrid. Tapi sekarang ni ada curiosity. Elemen curiosity dengan Xabi Alonso ni sebenarnya aku sekarang ni dah pulang kerana aku tak sabar nak melihat what are you going to do. Cuma satu je lah. Bahkan pemain paling berbakat dalam skuad Leverkusen dia iaitu Florian Wirtz pun akan track back untuk dia. Macam mana dia nak handle kesemua Vini, Mbappe. Correct. Yang akan menjadi pemain paling berbakat dia di Real Madrid. Benda paling simple I don't think he has enough wing backs to play the wing back structure. Melainkan kalau dia letak Federico Valverde as a wing back lah. Tapi dekat left I don't think Ferland Mendy is an effective wing back juga. Trend juga akan sentiasa berada di atas kerana dia perlukan ruang untuk do his things, you know. And Trent bukanlah seorang full back yang naik turun macam meroding, in the style of dia bukan Frimpong ke Grimaldo dekat Leverkusen ke, very different a bit kan. So interesting. Dia ambil tanggungjawab ini dengan squad composition yang berlainan dengan corak bola sepak yang selalunya dia gemar untuk mainkan. But then again, we never know. Maybe he changes his system dekat Real Madrid kan. So kita hanya boleh tunggu dan lihat apa yang bakal berlaku. Buat masa sekarang, Cholo Simeone di hujung bilik Cholo Simeone tengok Xabi Alonso tengah sign. Ada budak baru kat sini. Cholo Simeone kata. So Hansi Flick pula tengok. Siapa tu? Oh, Xabi Alonso. Ernesto Valverde pun. Ernesto Valverde daripada tingkap kan. Tingkap. Siapa ni? Ernesto Valverde. Baiklah, itu saja untuk Bola Itu Live minggu ni Faiz. Peringatan kepada semua bahawa Bola Itu Live bukan sekadar di Astro Arena 802 tetapi juga boleh anda tonton di Astro Go. Anda boleh dengar secara audio podcast di Spotify, di Apple Podcast dan juga di aplikasi Shock. Baiklah, terima kasih kerana menonton Bola Itu Live. Kita akan jumpa anda episod minggu depan.